Itu ditanya sikit, tanya balik kepada Rafizi lah. Saya tanya dia, dia jawab. Ya, sebab kita pun tahu dia ni siapa dia. Ya. Dia ni memang firm fitnah. Ya, dalam kenyataan-kenyataan beliau pun, apa yang beliau kata, kita pun semua tahu. Saya tak nak komen apa-apa. Ya. Informasi yang Datuk kata dapat daripada YB Rafizi, dia... Saya kata sebahagian. Ya, maksudnya YB Rafizi serahkan secara sukarela ke atau macam mana? Itu saya tak boleh sebutlah sumber-sumber saya kan. Kita ada sumber dalaman. Ya. Datuk, tadi Datuk cakap. Macam mana Tun Mahathir boleh dapat sumber-sumber maklumat-maklumat tentang 1MDB apa-apa benda kan? Begitu juga kami. Dan sebahagian maklumat ini saya dapat daripada Rafizi. Datuk jumpa dengan Rafizi sendiri kan? Personally? Saya tak nak sebut. Jadi you yang tanya.